Syarikat media harus elak pemilikan politik bagi menghalang laporan salah. Sebaliknya membantu memupuk kebertanggungjawaban akhbar. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo, kementeriannya akan mencadangkan pindaan kepada Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 bagi mengetatkan beberapa peruntukan dalam undang-undang yang disifatkan terlalu meluas. Section 233, for example, says that it is a crime to disseminate material that is deemed offensive. But what is offensive? And to which parties it applies is highly debatable and ambiguous. In addition to that, I stand, and I've always been clear on this, is that we should avoid, to the extent necessary, ownership of media by political parties. But of course, the decision to outlaw it has to be decided by this time. Tambah Gobind, beliau juga terbuka untuk berbincang dengan pihak berkepentingan yang berkaitan berkenaan perkara itu. Beliau berkata demikian pada Forum Think Media Malaysia 2018 anjuran Google Malaysia pada Isnin.